Pulau Bidong merupakan sebuah pulau yang terletak kira-kira 15km dari pantai merang di timur Laut Terengganu 50 tahun dahulu, Pulau Bidong pernah menjadi uh, te tempat untuk pelarian daripada Vietnam yang melarikan diri selepas tamatnya Perang Vietnam pada tahun 1975 uh, Mereka cuba melarikan diri uh, dan menaiki bot dari, dari negara Vietnam dan berlayar tidak tahu ke mana asalkan dapat lari daripada kekacauan dan daripada ketidakamanan tempat asal mereka tak tahu ke mana hala tuju hanya angin yang membawa dan aa, beberapa ratus ribu orang akhirnya aa, sampai di sini iaitu pantai Di tepi pantai ini di pantai aa, negeri Terengganu Pulau berbatu yang tidak lagi berpenghuni ini pernah menjadi tapak kamp pelarian orang hanyut Vietnam iaitu sekumpulan pelarian dari Vietnam yang melarikan diri melalui laut antara tahun 1975 hingga 1991. Pernah suatu ketika kira-kira 40,000 orang tinggal di dalam keadaan yang serba daif sementara menunggu untuk dihantar ke negara ketiga. Bagaimana orang hanyut uh, Vietnam ini sampai ke Pulau Bidong dan bagaimana mereka menyesuaikan uh, diri sebagai menjadi pelarian dan ke mana semua orang telah pun pergi. Mari berjalan-jalan pada hari yang panas terik di pantai ini sambil menyelami kisah dan sejarah Pulau Bidong. Untuk mendapat gambaran uh, mengapa orang hanyut Vietnam ni datang ke Pulau Bidong, kita perlu melihat apa yang berlaku di Vietnam sewaktu zaman perang dingin. Selepas Perjanjian Geneva 1954, Vietnam telah dibahagikan kepada dua buah negara iaitu Vietnam Utara yang diperintah oleh Parti Komunis dan Vietnam Selatan yang disokong oleh Amerika Syarikat. Pemberontakan oleh National Liberation Front atau lebih dikenali sebagai Viet Cong di Vietnam Selatan menyebabkan ketidakstabilan di selatan ditambah dengan campur tangan Amerika Syarikat di Vietnam antara tahun 1964 hingga 1975. Amerika Syarikat membelanjakan lebih daripada 100 bilion dolar untuk perbelanjaan ketenteraan antara tahun 1964 hingga 1975 tetapi mengabaikan kemiskinan di lu kawasan luar bandar dan gejala rasuah di dalam pentadbiran Vietnam Selatan. Ditambah lagi dengan khabar berita akan kekejaman jenayah perang dan pergerakan anti perang di Amerika Syarikat, maka kerajaan Amerika perlu mencari jalan keluar untuk keluar daripada perang yang berpanjangan di Vietnam. Oleh itu, Amerika Syarikat uh, mulai mengurangkan jumlah tentera yang ada di Vietnam Selatan seawal uh, 1970-an lagi kerana begitu banyak korban, kos perbelanjaan yang semakin tinggi dan keengganan para graduan kolej uh, universiti untuk menyentai tentera. Selepas penanda tangani Paris Peace Accord pada tahun 1973 di mana Amerika Syarikat memanggil semula pulang tenteranya dari Vietnam, Vietnam Utara telah melancarkan serangan besar-besaran yang menyebabkan kejatuhan Vietnam Selatan. Oleh itu, perubahan ekonomi dan sosial yang mendadak menyebabkan hampir sejuta orang terpaksa melarikan diri dari Vietnam dan menjadi orang hanyut. Untuk memahami akan keadaan yang berlaku di Vietnam uh, pada... eh, takkan nak cakap? Okey, untuk memahami keadaan waktu tersebut, maka cara terbaik adalah tu, ke Vietnam. Semasa berlibur di Vietnam pada Ogos 2023, ada nampak begitu banyak motor sikal di atas jalan. Eh, bot, bot, maksudnya bot. Di dalam sejarah, pengangkutan di, uh, utama di Vietnam ialah kapal dan juga bot kerana kereta api hanya menghubungkan destinasi yang tertentu sahaja terhad dan jalan raya pada uh, sebelum awal abad ke-20 masih kebanyakannya tidak berturap, tak betah. Tahun 1975, tahun di mana Saigon dikosai Parti Komunis pada 30 April. Sebelum komunis mengambil alih Saigon terdapat operasi besar-besaran pemindahan warga negara Amerika Syarikat dan keluarga terdekat. Bagi orang lain pula, uh, tiket penerbangan telah pun habis, kapal-kapal sudah pun penuh dan orang terpaksa menjual segala harta duniawi untuk membayar kos untuk melarikan diri. Pengambil alihan komunis di Vietnam Selatan mencetuskan gelombang pertama pelarian dari Vietnam ke negara yang ketiga. Pelarian gelombang pertama kebanyakannya adalah bekas tentera, kaki tangan kerajaan bekas Vietnam Selatan ataupun sesiapa sahaja yang mempunyai kaitan dengan kerajaan yang tidak lagi wujud. Terdapat juga para pelarian yang takut akan penindasan komunis selepas bertahun-tahun mendengar mesej anti-komunis oleh Amerika Syarikat dan juga Vietnam Selatan. Bimbang apa yang didengar betul-betul terjadi. Oleh itu kena lari tapi mereka ingin lari tapi nak lari ke mana? 2 Julai 1976 Vietnam Utara dan Vietnam Selatan bersatu sebagai Republik Sosialis Vietnam. Menjadi seluruh Vietnam diperintah oleh Parti Komunis Vietnam. Penyatuan semula Vietnam memberi tekanan kepada peralihan daripada demokrasi kepada pemerintahan satu parti sahaja dan ekonomi kapitalis pasaran terbuka kepada ekonomi terancang menyebabkan ketidakstabilan dalam ekonomi. Harta persendirian dirampas, perniagaan swasta dinasionalisasikan, maksud kerajaan rampas dan dijadikan harta negara dan kadar pengangguran melambung tinggi. Oleh itu, hanya terdapat dua pilihan. Pilihan yang suka tetapi pilihan perlu dibuat. Sama ada naik bot yang nak karam, yang buruk dan usang untuk menjari kehidupannya lebih baik di tempat lain ataupun tinggal tetap berada di situ dan hadap saja segala gala kesusahan. Wuih! disebabkan kekurangan pengiktirafan antarabangsa dan situasi yang tidak stabil, ruang udara Vietnam Selatan ditutup dan tiada kapal terbang yang boleh terbang di ruang udara Selatan Vietnam. Lalu udara telah digantung atau dibatalkan kerana keadaan di Saigon masih tidak tenteram apabila penyatuan semula berlaku. Oleh itu kapal terbang bukanlah pilihan yang ada, pilihan yang tidak wujud sama sekali. Mungkin ada yang tanya, kan Vietnam ada negara jiran, kenapa tak pergi saja ke sebelah barat? Kerana negara jiran Kemboja diperintah oleh Pol Pot. Pol Pot merupakan seorang pemimpin komunis yang memerintah Kemboja antara 1975 hingga 1979 dengan mengambil kesempatan daripada apa yang berlaku di selatan Vietnam dan mengambil alih kuasa daripada Republik Khmer yang disokong oleh Amerika Syarikat. Lebih 2 juta orang dibunuh oleh rejim Pol Pot di Kemboja sehingga kan orang yang tinggal di timur Kemboja sendiri lari ke Vietnam dan menjadi pelarian. Apabila orang Kemboja datang ke Vietnam dan kedua-dua orang Vietnam dan Kemboja juga mahu melarikan diri ke tempat lain, laut merupakan salah satunya pilihan yang ada. Tiada pilihan yang lain. Vietnam merupakan sebuah negara yang wujud di pesisir pantai dan sungai dan oleh itu bot ada uh, begitu banyak dan menjadi pilihan bagi orang Vietnam untuk meninggalkan negara tersebut. Saya memiliki sampan di Mid Mito dan pendayung di depan menoleh saya ke belakang beberapa kali untuk meminta duit upah sebanyak RM5 ataupun 1 dolar kerana dia mendayung sampan selama 15 minit. Pada tahun 1978 untuk lari daripada Vietnam dilaporkan bahawa seseorang perlu membayar 3000 dolar Amerika. Kebiasaannya dalam aa, sebagai rasuah kepada pegawai imigresen untuk melepaskan mereka tanpa sebarang dokumen yang sah, tanpa pasport ataupun IC. Yang mana nilai tersebut bersamaan dengan 14100 dolar ataupun 53438 ringgit pada tahun 2023 selepas mengambil kira nilai inflasi sebab harga barang naik. Harga sebanyak itu hari ini adalah bersamaan dengan 60 tiket pergi balik di antara lapangan terbang uh, terbang sekulumpo KLIA dengan lapangan terbang antarabangsa Tan Son uh, di uh, Ho Chi Minh City kelas ekonomi. Dan lebih teruk lagi o, ada orang yang membayar $3,000 dan tak tahu ke mana dia akan pergi selepas tu. Pada tahun apabila Saigon jatuh, 47 orang telah ditemui di dalam sebuah bot di dalam perairan Malaysia pada tahun 1975. Mereka inilah menjadi kelompok pertama pelarian Vietnam yang tiba di Malaysia melalui jalan laut dan kemudiannya dikenali sebagai Vietnamese Boat People ataupun Orang Hanyut Vietnam. Terdapat dua pola pelayaran orang hanyut orang dari utara belayar menuju ke tanah besar China ataupun Hong Kong. Kebanyakannya orang hanyut dari selatan belayar ke mana-mana negara yang me mereka rasakan mungkin agak mendarat. Ke Malaysia, Filipina, Indonesia atau Singapura. Dengan bot yang berenjin, bot boleh mengambil masa kurang 5 ataupun 7 hari untuk sampai ke Malaysia, ke luar perairan Malaysia ataupun Filipina jikalau bot mengalami kerosakan ataupun kebocoran ataupun jikalau minyak diesel habis ataupun enjin rosak ataupun bot diserang oleh lanun perjalanan mengambil masa lebih lama lagi jarak di antara mito dan terengganu ialah 764 km yang mana laluan laut ini pernah digunakan oleh kapal-kapal layar yang berlayar di laluan laut di antara selat melaka dan china satu masa dahulu Penemuan arkeologi di Pulau Bidong membuktikan kewujudan laluan laut purba yang digunakan oleh kapal sejak ratusan tahun dahulu yang membawa barang dagangan, lada, kayu manis, cengkih, tembikar, makanan, emas dan agama termasuk agama Buddha dan agama Islam. Saya ada bercerita mengenai uh, wujudnya laluan perdagangan purba di Terengganu di dalam video sebelum ini yang video ni di mana sebuah batu bersurat uh, yang ditulis pada abad ke-14 telah pun ditemui pada tahun 1887 ditulis dalam bahasa Melayu lama yang kini menjadi lambang negeri Terengganu. Pautan untuk video ni akan muncul secara dalam kiraan 1 2 dan ada tak keluar. Untuk memulihkan ekonomi dan menggantikan orang yang lari dalam gelombang pertama, kerajaan Vietnam menggalakkan penghijaran besar-besaran dari utara dan tengah ke selatan. Orang yang taat setia kepada Parti Komunis diberi ganjaran dengan jawatan kerajaan selatan dan diberikan tanah koperasi tu amalan biasa di negara komunis. Perkara sebaliknya pula berlaku kepada bekas-bekas tentera dan penjawat awam uh, kerajaan Vietnam Selatan ataupun sesiapa sahaja yang disyaki menjadi uh, anti komunis atau menyokong Vietnam Selatan atau Amerika. Seorang penulis Vietnam bernama uh, nama panelnya ialah Doan Ang yang ditemui uh, ditemubual pada tahun 1984 menyebut bahawa dalam kes saya, dua lelaki daripada keselamatan awam datang menangkap saya pada waktu malam pada 8 April 1976. Saya dibawa digari uh, ke balai polis pusat dan dimasukkan ke dalam sel. Bilang mereka saya adalah ancaman kepada keselamatan negara. Saya kemudian disoal siasat selama 40 hari 40 malam. Mereka ingin tahu apa maksud perenggan ini-ini di dalam buku yang ini dan itu. Siapa yang membayar saya dan apakah maklumat politik saya. Selain itu, tiga orang anaknya juga tidak dibenarkan bersekolah kerana Duyen Ang telah dicap sebagai musuh negara dan mereka kemudiannya berhijrah secara berasingan sebagai pelarian melalui Pulau Bidong pada tahun 1983. Sementara itu, 1.5 juta orang daripada 3 orang juta dewasa di Saigon menganggur yang bandaraya tersebut telah dinamakan semula sebagai Ho Chi Minh City, bandaraya Ho Chi Minh. Untuk mengurangkan pengangguran dan meningkatkan pengeluaran makanan cara sosialis. Parti komunis telah memperkenalkan zon ekonomi baru untuk menempatkan semula penduduk bandar yang menganggur daripada ke, kepada kerja yang lebih produktif dalam pertanian. Untuk menggalakkan orang ramai berpindah ke kawasan zon ekonomi baru ini harta persendirian seperti rumah dan kedai telah pun dirampas dan orang ramai berpindah ke zon ekonomi baru kerana tiada lagi tempat lain untuk pergi. Peperangan selama bertahun-tahun menyebabkan kedua-dua Vietnam Utara dan Vietnam Selatan mengimport beras walaupun Vietnam mempunyai tanah yang subur sesuai untuk pertanian padi. Oleh itu, zon ekonomi baru ini dibuka untuk mengatasi dua masalah sekaligus: kekurangan peluang pekerjaan dan kekurangan makanan. Zon ekonomi baru ini hampir menemui kegagalan kerana orang bandar yang dipindahkan ingin kembali semula ke bandar kerana kurangnya kemahiran untuk bekerja di ladang dan ketiadaan semangat untuk hidup merana di desa. Tambahan pula tanah yang baru dibuka menyebabkan 900,000 hektar tanah telah diteroka menyebabkan banjir, hakisan tanah dan tanah runtuh. Apabila Vietnam menyerang Kemboja pada tahun 1979 untuk menggulingkan regime Pol Pot, tentera pembebasan rakyat Cina ataupun PLA telah menyerang utara Vietnam sebagai tindak balas terhadap pencerobohan tersebut. Akibatnya orang Vietnam yang berbangsa Cina dicap sebagai musuh negara. Penyagaan kedai-kedai dirampas, perdagangan antarabangsa oleh syarikat swasta diharamkan dan orang Cina Vietnam menjual segala harta benda dan menjadi orang hanyut. Oleh itu, tempoh pasca perang telah mencetuskan satu lagi gelombang orang hanyut yang merupakan gelombang yang kedua. Gelombang yang kedua terdiri daripada orang yang dipindahkan ke zon ekonomi baru, orang Cina Vietnam, orang Kemboja dan juga orang minoriti seperti Cham. Tidak seperti orang hanyut daripada gelombang pertama yang kebanyakannya adalah pekerja mahir dan usahawan yang berpotensi untuk diterima oleh negara ketiga. Orang hanyut dalam gelombang yang kedua kebanyakannya adalah pekerja tidak mahir yang bekerja sendiri di selatan Vietnam. Disebabkan mereka ni tiada kaitan hubungan dengan tentera Amerika ataupun kerajaan Vietnam Selatan yang telah tumbang, proses penghantaran mereka ini ke negara ketiga begitu perlahan. Peningkatan jumlah orang hanyut yang masuk ke perairan wilayah Malaysia telah mengubah pandangan orang awam terhadap pelarian Vietnam daripada rasa simpati kepada rasa benci. Laman sesawang rasmi Lembaga Muzium Negeri Terengganu aa, mengenai Pulau Bidong telah menulis bahawa buminya disondol dengan rakus atas alasan membina kemudahan untuk petugas dan orang hanyut Vietnam. Nelayan pula tidak dibenar mendekati pulau itu dari jarak 200 meter walaupun untuk berlindung. Pulau yang bidong yang harmoni dan bebas kini menjadi pulau larangan termasuk pada peri bumi sendiri. Bertenang semua, bertenang, tenang. Dah ada mula yang emosi dekat ruangan komen kat bawah tu. Okey, bertenang semua. Sebab sentimen campur bau mengenai isu pelarian ini sebenarnya wujud di mana-mana negara pun. Sebab di, uh, terutamanya dalam hubungan terbangsa. Di dalam kajian pengajian hubungan terbangsa, situasi ini juga dikenali sebagai... Kejap. di dalam pengajian hubungan antarabangsa ataupun uh, diplomasi benda ini juga dikenali sebagai uh, security dilemma ataupun dilema keselamatan dilema keselamatan ialah situasi di mana sesebuah negara uh, negeri perlu membantu dirinya dalam menjaga kedaulatannya negara ataupun rakyat sesebuah negara yang berlindung daripada mencari perlindungan daripada ketidakamanan negaranya sendiri lari ke tempat lain akan menyebabkan ketidakamanan kepada negara lain pula ini menurut teori realisma Jumlah pelarian yang begitu besar akan mengganggu gugat kedaulatan sebuah negara akibat perubahan demografi, beban kewangan, isu keselamatan dan isu sosial. Oleh itu tidak semua negara di dalam dunia ini terbuka kepada pelarian kecuali golongan tertentu yang mungkin boleh berasimilasi bercampur sekali aa, dengan masyarakat di sebuah negara tersebut. Terdapat tiga sebab mengapa orang hanya Vietnam tidak dibenarkan mendarat di tanah besar iaitu di tu sebelah semenanjung maupun di sebelah Borneo. Sebab yang pertama kebimbangan akan perubahan demografi. Peralihan demografi boleh menyebabkan ketidakseimbangan kestabilan aa, masyarakat Malaysia terutamanya kepada majoriti Melayu dan Bumiputera Sabah dan Sarawak. Terengganu di mana Pulau Bidon terletak mempunyai lebih 95% penduduk Melayu di dalam bancian terkini tahun 2020. Menerima pelarian bukan Melayu ke Pantai Timur akan menyebabkan ketidakstabilan dalam negeri. Nombor 2, Malaysia bukan penanda tangan Konvensyen Pelarian 1951 dan Protokol Berkenaan Status Pelarian 1967 kerana kebimbangan perubahan demografi di sebuah negara yang berbilang kaum. Faktor yang ketiga, keselamatan adalah lebih mudah untuk mengawal dan memproses orang hanyut di satu kawasan saja di mana mereka dilindungi daripada seluruh negara sekiranya orang hanyut mendarat di tanah besar mereka akan bertaburan dan sukar untuk dikesan oleh pihak berkuasa tambahan pula hampir semua orang hanyut mahu bijih ke negara-negara yang punya status ekonomi yang lebih baik seperti contoh Amerika Syarikat di sini Perancis di sini dan juga Australia di sini daripada sebuah negara serantau yang punya status ekonomi yang lebih kurang sama sahaja seperti Malaysia Manakala di Pulau Bidong penempatan sementara telah pun diwujudkan dengan rumah panjang, hospital, sekolah, klinik, tokong, gereja, kedai kopi, pejabat pos, sekolah vokasional dan beberapa kedai milik pelarian seperti kedai roti, kedai tukang jahit, gerai buah-buahan dan pasar. Pulau Bidong hanyalah salah satu daripada pusat pelarian yang dibuka oleh negara-negara Asia Tenggara untuk menampung orang hanyut Vietnam yang semakin ramai. Filipina membuka kem di Subic Bay dan Pulau Palawan manakala Indonesia membuka kem Pulau Galang berhampiran Batam. Oleh kerana tanah uh, pulau yang berbatu yang berbukit bu juga, Pulau Bidong mempunyai uh, bekalan air yang terhad dan juga tanahnya tidak subur. Makanan dalam tin dan air perlu dibawa dari tanah besar dan dicatu bekalannya. Walaupun bekalan makanan mencukupi, bekalan air begitu terhad dan keperluan uh, sanitasi dan keselamatan lebih mendesak. Air yang tidak mencukupi menyebabkan ada pelarian yang menggali telaga tetapi hampir tiada air ditemui. Pada tahun 1979, seorang ahli Kongres Amerika bernama Dick Clark, Richard Clarence Clark, sebagai penyelaras hal ehwal pelarian Amerika, Syarikat, mencadangkan agar Amerika meningkatkan penerimaan pelarian Vietnam kepada 84,000 orang setahun. Disebabkan krisis di Haiti dan juga Mexico, di mana pelarian negara-negara tersebut juga cuba datang ke Amerika, Syarikat, maka Amerika tidak dapat menambah bilangan pelarian Vietnam untuk di, yang boleh diterima manakala Dick Clark meletak jawatan daripada jawatan tersebut pada tahun yang sama juga Walaupun demikian Amerika tidak membiarkan Malaysia bersendirian dalam isu uh, pelarian ini apabila 26,724 orang, uh, orang Hanyut telah dihantar ke Amerika Syarikat pada tahun 1979 sahaja Bagaimanapun kebanyakan pelarian yang belum diterima oleh negara-negara ketiga adalah pekerja yang tidak mahir yang hanya boleh memahami bahasa Vietnam Orang Hanyut yang berkemahiran tinggi mempunyai peluang yang lebih baik dan telah pun diterima negara ketiga lebih awal untuk meningkatkan peluang uh, ke negara ketiga kerajaan Malaysia telah bekerjasama dengan pesuruhjaya tinggi pertubuhan bangsa bahasa bersatu bagi pelarian ataupun UNHCR dan juga NGO-NGO berkaitan untuk menyedi menyediakan kelas bahasa dan juga latihan vokasional di Pulau Bidong. Oleh itu tiada siapa yang akan dibenarkan tinggal secara kekal di Pulau Bidong dan hampir semua pelarian perlu dihantar ke negara yang ketiga. Hampir semua, ya betul, hampir semua sebab dalam ramai-ramai ada satu saja kategori pe pelarian yang boleh diterima masuk ke dalam Malaysia. Cham merupakan etnik minoriti yang sebahagian besarnya tinggal di selatan Vietnam dan beragama Islam. Agama dan budaya yang diamalkan oleh masyarakat Cham mempunyai perkaitan dan persamaan dengan orang Melayu di pantai timur. Disebabkan persamaan agama dan budaya inilah pelarian Cham merupakan satu-satunya golongan pelarian yang dibenarkan masuk ke Malaysia. Berdasarkan artikel yang ditulis oleh Datuk Profesor Danny Wang Ken Apa khabar Prof? Orang Cham datang ke Malaysia melalui darat dan sedikit sahaja datang menggunakan bot Selepas pencurubuhan Vietnam ke atas Kemboja pada tahun 1979 yang menyaksikan kejatuhan rejim Pol Pot Orang Cham di Vietnam mengambil peluang untuk melarikan diri ke Kemboja dan kemudiannya ke Thailand Tawaran kepada pelarian Cham untuk diterima di Malaysia telah dihantar ke kem-kem pelarian berhampiran sempadan Thailand. Bagi pelarian Cham, ini adalah satu anugerah dari ilahi. Tidak seperti kebanyakan orang hanya Vietnam, orang Cham mahu diterima masuk ke Malaysia daripada nak pergi ke Amerika Syarikat, uh, Australia ataupun Perancis. Antara 1975 hingga 1988, 9,704 orang pelarian Cham dari Vietnam dan Kemboja telah diterima masuk ke Malaysia. Uh, bagaimanapun artikel yang ditulis uh, tidak menyebut berapa ramai uh, uh, pelarian Cham yang datang melalui jalan darat dan berapa ramai pula yang menggunakan uh, naik Boat. Tawaran untuk datang ke Malaysia adalah secara sukarela. Ramai juga orang Cham yang memilih untuk berhijrah ke negara-negara ketiga yang lain. Untuk menangani kemasukan berterusan orang hanyut yang menjejaskan kewangan dan juga menjejaskan hubungan diplomatik antara negara-negara Asia Tenggara dan juga negara-negara ketiga, orderly departure program telah diperkenal selepas persidangan Geneva pada Julai 1979. Orderly Departure Program ialah satu program di mana kerajaan Vietnam dan negara-negara ketiga bekerjasama untuk membenarkan orang Vietnam berhijrah secara selamat dengan dokumen yang sah. Hanya orang-orang di dalam kategori ini iaitu penyatuan semula keluarga, orang yang pernah bekerja dengan MK syarikat dan bekas tahanan kamp pendidikan semula atau re-education camp layak mohon. Bagaimana pula dengan yang lain? Orang hanyut masih terus datang kerana ramai pelarian yang tidak layak untuk memohon orderly departure program. Akibatnya, kem pelarian Pulau Bidong sentiasa dihuni oleh orang hanyut yang semakin ramai manakala tawaran ke negara ketiga semakin berkurangan. Pendekatan baru perlu diperlukan kerana lebih ramai orang hanyut yang sampai yang datang daripada kuota ke negara ketiga yang diberikan. Menjelang Mac 1989 terdapat kira-kira 16,000 pelarian di Pulau Bidong Manakala uh, tahun sebelumnya 1988 terdapat kira-kira 13,000 pelarian yang datang masuk Tetapi hanya kira-kira 8,700 pelarian saja yang berjaya dihantar ke negara ketiga pada 14 Mac 1989 selepas itu Malaysia telah memutuskan untuk menganggap mana-mana orang hanyut yang datang sebagai pendatang tanpa izin dan akan diproses sama saja seperti pendatang tanpa izin yang lain. Keputusan yang disebut sebelum itu ditambah dengan rancangan untuk menutup kem Pulau Bidong telah menyebabkan rusuhan pada tahun 1990. Para petugas dan sukarelawan terpaksa mendapat perlindungan polis dan keluar sebentar dari pulau tersebut. Bertenang bertenang semua bertenang ruangan komen semua dah mula uh, uh, emosi juga bertenang semua sebabnya orang hanya bimbang jika kalunya uh, mereka balik semula ke Vietnam mereka akan dihukum dan diseksa dan ditindas oleh parti komunis kiranya kebalik. Manakala para pekerja dan sukarelawan pun takut lari keluar sekejap kerana bimbang keselamatan mereka sekiranya camp terus camp tersebut terus beroperasi. Maka untuk menangani isu yang timbul di antara negara transit dan iaitu negara-negara Asia Tenggara dan juga negara yang ketiga Plan Tindakan Komprehensif ataupun Comprehensive Plan of Action telah diterima pakai dalam persidangan di Geneva pada Jun 1989 Program ini membahagikan orang hanyut Vietnam yang baru datang kepada dua kumpulan. Kumpulan pertama ialah pelarian politik yang boleh memohon suaka di negara ketiga. Suaka ataupun asylum bermaksud pelindungan oleh negara ketiga daripada penindasan dan penyeksaan oleh negara asal. Manakala kelompok kumpulan yang kedua pula adalah pelarian ekonomi ataupun economic refugee yang hanya cuba untuk mencari peluang pekerjaan yang lebih baik yang ini akan dihantar semula ke Vietnam. Kamp pelarian Pulau Bidong dirancang untuk ditutup pada tahun 1990 dan kumpulan terakhir orang hanyut telah dipindahkan ke Camp Immigration Sungai Besi pada 15 November 1991. Saya banyak kali lalu kawasan ni berkali-kali dan tidak pernah tahu pun kawasan bersebelahan Stadium Bukit Jalil pernah menjadi tapak kamp pelarian. Saya harap anda belajar sesuatu yang baru tentang Kuala Lumpur dan mengapa Berkurangnya kedatangan orang hanyut Vietnam menjelang akhir 1980-an dan 1990-an bukan sahaja berlaku disebabkan oleh dasar Malaysia. Peristiwa global juga perlu diambil kira. Semasa Mikhail Gorbachev menjadi setiausaha agung Parti Komunis di Kesatuan Soviet, beliau memperkenalkan dasar Glasnost dan Perestroika yang menyaksikan pembaharuan politik dan ekonomi dalam Kesatuan Soviet bermula pada tahun 1986. Oleh itu jelaslah bahawa ekonomi kesatuan Soviet itu Rusia sedang meleset dan tidak lagi mampu untuk membiayai bantuan asing untuk Vietnam buat selama-lamanya. Malah Gorbachev sendiri juga bergelut dengan masalah kewangan dan pernah muncul di dalam iklan Pizza Hut pada tahun 1998 untuk meraih wang untuk yayasannya. Dasar Doi Mui telah diperkenal semasa Kongres Kebangsaan Parti Komunis Vietnam yang ke-6 pada Disember 1986. Dasar ini adalah langkah-langkah awal untuk memperbaharui ekonomi Vietnam kepada ekonomi campuran yang diamalkan oleh kebaikan negara-negara Asia untuk membangun maju. Walhasil ekonomi Vietnam meningkat daripada 6.2 bilion dolar Amerika pada tahun 1993 kepada 366 bilion dolar pada tahun 2021. Ekonomi yang lebih baik bermaksud peningkatan pendapatan isi rumah, kestabilan politik, maka hasilnya berkuranglah kecenderungan untuk lari daripada negara sendiri. Pada tahun 2005, pelarian Vietnam yang terakhir yang berdaftar di Malaysia telah pulang secara sukarela ke Vietnam atas alasan yang bagus, ingin berkahwin. Selepas Vietnam menyertai ASEAN pada tahun 1995, keahlian Vietnam di dalam ASEAN membawa manfaat dalam pembangunan ekonomi dan kestabilan serantau. Sebagai contoh, perjalanan tanpa perlu memohon visa untuk mana-mana pemegang pasport negara-negara ASEAN. Bagus kan? Jauh sekali daripada menjadi NATO Asia yang pernah dituduh oleh Vietnam. ASEAN memberi tumpuan kepada kerjasama ekonomi dan budaya serantau yang menyaksikan ledakan ekonomi di Vietnam sejak beberapa tahun kebelakangan ini kemajuan ekonomi dan kestabilan serantau bermaksud pelarian beramai-ramai seperti yang berlaku kira-kira 50 tahun dahulu di Pulau Bidong mungkin tidak akan berlaku lagi. Harap-haraplah. Hari ini populasi Pulau Bidong adalah sifar dan kemudahan bekas kamp pelarian telah ditinggalkan kemudian telah divandalisasi, dirosakkan atau kembali kepada alam sekitar. Beberapa monumen telah dipulihkan oleh bekas pelarian yang melawat semula pulau tersebut sebagai peringatan mereka dan ahli keluarga akan masa mereka berlindung di Pulau Bidong satu ketika dahulu. Pulau Bidong kini di bawah bidang kuasa Lembaga Muzium Negeri Tengganu dan tidak seperti pulau-pulau lain seperti di Pulau Redang dan Pulau Perhentian yang mana terletak di bawah kawasan Taman Laut Negeri. Walaupun bukan sebahagian daripada Taman Laut Negeri terdapat pusat penyelidikan maritim uh, milik Universiti Malaysia Terengganu ataupun UMT di Pulau Bidong. Kerana aktiviti manusia yang minimum flora dan juga fauna berkembang biak dan berkembang maju disokong oleh uh, artikel uh, jurnal berdasarkan penyelidikan-penyelidikan saintifik yang telah dijalankan di Pulau Bidong. Sejak tahun 1999, Pulau Bidong telah dibuka semula kepada pengunjung termasuk bekas pelarian yang kini tinggal di Amerika Syarikat, Perancis, Australia dan negara-negara lain. Pelarian Cham juga ada peninggalannya. Legasi Cham yang paling jelas ialah makanan campak terutamanya di negeri-negeri pantai timur di mana mereka dibenar menetap. Mie celup ialah mie ala campak dengan sup daging dan hirisan daging lembu yang begitu lazat. Sebab tu saya melawat Terengganu Saya pun sendiri nak cuba Tapi rasa kenyang lagi Padan muka pada diri sendiri Sebab dah makan nasi dagang atas tu awal-awal lah pagi Hari ini, Pulau Bidong Nun di Ofok telah kembali kepada keadaan asalnya, pulau berbatu yang tidak berpenghuni. Berbeza dengan apa yang berlaku kira-kira 50 tahun lalu apabila bot yang sarat dengan pelarian Vietnam melarikan diri ke Laut Lepas. Laut yang membawa mereka ke pantai Terengganu melalui jalan laut Purba untuk mencari masa depan yang lebih baik. Jika lah anda ingin melawat Pulau Bidong anda boleh meminta agensi pelancongan untuk menyiapkan permit dan juga boat. Anda juga boleh melihat pulau ini jauh uh, dari jauh di Pantai Merang yang terletak berhampiran Merang di mana orang ramai menaiki boat bukan sahaja ke Pulau Bidong tetapi juga ke Pulau Redang dan Pulau Perhentian. Terima kasih banyak kerana menonton. Saya harap anda belajar sesuatu yang baru tentang Pulau Bidong dan warisan pulau yang ditinggalkan di atas pasirnya dan juga yang ditinggalkan di hati para waris pelarian yang pernah berlindung di pulau ini. Terima kasih banyak kerana menonton dan jumpa lagi dalam video akan datang.